Okey, baik. Assalamualaikum dan saya balik lagi untuk share berkaitan dengan satu aplikasi yang boleh kita gunakan untuk meeting secara online, iaitu Webex. Webex ni alamat dia di sinilah. Okey, kita boleh type dan kemudian kita just perlu letakkan kita punya alamat email lah. Okey, kalau contohnya Muhammad Idrim Jizan @ppdkk, so kita letak sign up. Okey, nanti automatik akan ada satu email daripada Webex untuk kita jawab di dalam email kita. Okey, ya, kita akan dapat seperti ini. Maka dia akan create kita punya username menggunakan kita punya email dan kita sudah ada satu Webex website. Kemudian kita klik create password lah. Kita buat password kita sendiri untuk kita punya Webex. Dan kelebihan Webex ni, kita boleh meeting lebih daripada 100 orang. Dan lebih selepas kita sudah daftar, selepas kita sudah tukar kita punya password, kita boleh dapatkan kita boleh tengoklah kita punya personal room yang akan ada seperti ini. Dan di dalam personal room ini kita boleh tukar gambar kita. Ini saya sudah tukar gambar saya. Dan kita boleh tengok schedule meeting kita bila. Dan kami telah cuba pun Webex ni untuk beberapa cara meeting. Pertama one by one dan kemudian secara 5 dan 6 orang. Baik, kita boleh record. Okey, ini kita boleh record kita punya meeting dan kita boleh dengar balik lah apa yang kita telah bincangkan. Okey, baik. Kemudian kita boleh download. Ada ruang download di sini. So, kita boleh cuba satu-satu lah. Ini download ni maknanya kita boleh ambil Webex meeting desk lah. Kita boleh nampak seperti ini. Kita akan dapat seperti ini. Okay, kita boleh connect lah. Nanti connect. Right. Jadi kita boleh tengok kita punya menu-menu yang ada di dalam Webex. Okay, untuk kita buat kita punya meeting. Dan sangat mudah sebenarnya sebab Webex ni dia sediakan, ini percuma lah. Tapi kalau kita mau subscribe untuk lebih bagus ataupun lebih banyak pengguna ataupun untuk satu company ataupun satu organisasi yang sangat besar, so dia orang boleh subscribe lah. Tapi setakat ini saya lihat basic plan yang dibagi oleh Webex pun sudah cukup berbaloi. Okay, baik. Nanti bila kita sudah send email tu, kita akan dapat pemakluman lah. Ada record yang kita telah buat dan kita akan dapat email seperti mana yang saya nyatakan tadi. Dan kemudian kita akan dapat bilik meeting lah. Dan bila kita boleh start meeting lah. Bila kita tekan ni, kita boleh start meeting. Okay, bila kita start meeting, so dia akan buka kita punya seperti inilah tadi. Dia akan buka kita punya bilik meeting. Macam ni, boleh nampak saya sudah pun ready dalam bilik meeting ataupun bilik discussion untuk tunggu orang yang akan meeting dengan saya. Baik, ini salah satu dan mesti kita tanya macam mana kita mau jemput orang join meeting kita. Baik, kita bagi saja, bila kita buka ni, kita dapat alamat ini. Okey, kita buka ni. Contoh, saya bagi tunjuk. Senang untuk kawan-kawan. Muhammad Idrim Jizan. So yang ini, tekan yang ada di hujung ni dan dia akan copy URL. Bila kita copy ni, itulah yang kita bagi kepada rakan kita untuk join meeting. Okey, kita paste lah. Kita paste kepada mereka dan minta diorang join. Okey, diorang akan join dan kita akan boleh start meeting. Okey, discussion secara online lah. Secara tidak formal pun boleh, secara formal pun boleh. Ini salah satu aplikasi Webex yang baru kami cuba dan saya beranggapan dia boleh membantulah dalam keadaan kita ingin perlu untuk buat discussion secara online, nak cepat dan berbanding dengan kita ada pilihan lah, kita boleh ambil Google Meet ataupun Skype ataupun yang Webex ni lah. Okay, baik. Saya harap
Mudah-mudahan boleh bagi sedikit penerangan, dan kalau di dalam bilik Webex ni pun kita memang akan ada share konten lah, sama seperti mana yang ada di dalam Hangout. Kita boleh share untuk kita punya screen untuk kita paparkan kepada kawan kita yang tengah meeting. Contohnya kita tengah discussion, kita ada PowerPoint ingin kongsi dengan kawan itu, maka kita boleh share di mana letak PowerPoint tersebut. Contoh macam Acrobat Reader ni, dia adalah tentang maklumat PKP yang berlaku sekarang. Jadi saya boleh share, orang yang kongsi dengan saya, nanti dia orang akan tengok paparan saya itu adalah maklumat tentang PKP. Okey, baik. Kita boleh juga chatting di tepi ni. Okay, secara personal, kalau ada kawan sudah masuk 5-6 orang, so kita boleh secara personal PM dia, dan juga kita boleh chat ramai-ramai. Okay, itu ni salah satu yang mungkin kita boleh dapat daripada ni lah. Dan kalau kita tidak mahu kita punya kamera, kita boleh tutup. So maknanya tidak ada gambar ataupun tidak ada video yang kelihatan semasa kita punya perbincangan. Okey, baik. Jadi di situlah kalau kita tutup. Kalau kita tutup mute, maknanya tidak ada suara kita keluar. Jadi kadang-kadang ada setengah orang tu dia hanya mau bersuara saja, tidak mau ada nampak muka dia di semasa mesyuarat. So itu bergantung kepada kita punya host ataupun kita punya bos yang bakal panggil kita meeting secara online. Okey, baik. Ini salah satu cara bagaimana kita belajar untuk guna Webex lah. Baik, mudah-mudahan perkongsian saya ini dapat bagi sedikit gambaran antara pilihan yang boleh kita guna di talian sekarang selain daripada Google Meet dan juga Teams, Microsoft Teams dan juga Skype. Okey, baik. Terima kasih.